Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Fusi ni macam meriah sikit lah. Jadi bermakna lah. Ha, bermakna. Sebab masa dulu kita orang sebab 7 tahun saya tunggu dia. Jadi kita orang takut-takut tau. Facebook semua tak ada gambar dia. So tapi saya sangat sibuk. Saya tak sempat nak buat. Birthday dia sebenarnya bulan 8. Saya 3 bulan 8 hari. 3 bulan 8. Ha, saya tengok timetable saya free bulan 10. And then saya kata bulan 10 saya tak sempat lah nak buat semua benda. So, saya kata mana sempat nak buat semua kan. Saya kata kat rumah memang saya tak nak buat. Kat rumah saya tak ada bibit, tak ada masa lah nak buat lah. Nak ni lagi. Nak kemas sebelum selepas dan semasa tu taklah banyak sangat. So semalam tu tiba-tiba adalah kawan tu dia buat birthday anak dia dekat rumah. Macam ni juga dekat sewa rumah ni dia buat kat Shah Alam. Itu saya ada. Sebab tu dulu 2 tahun lepas saya pernah buka puasa kat sini. Oh. Masa saya sarap mengandung, saya 35 minggu pun dah sarap sangat. So saya buka puasa kat sini, saya sembahyang maghrib kat sini. So saya nampak ada tempat kat sini. Terus je. So, saya tahu tempat ni. Okey. So boleh tempat ada. Makanan pun dah settle. Dulu saya pernah buka puasa kat sini memang sedap. Okay. Lepas tu dia boleh buat event macam ni sebab kalau tak saya dah minta quotation untuk event organizer online. Okey. Dan dia harga dia boleh tahan lah. Dia buat semua. Okey, orang macam tu. Lepas tu bila jumpa first time dengan Ifah, tak ingatlah hari apa. Memang senang lah. Senang. Senang nak komunikasi. Senang nak komunikasi. Apa yang kita nak, sebab saya tahu. Sebab kita pun saya kerja hospital. Kita tahulah kita tak nak lah macam besar kepala ke apa. Saya tahu saya punya kekangan macam ni masa saya. Saya punya bajet macam ni. Macam ni. Betul. Saya tahu apa yang saya nak. Saya dah plan dah lama kat kepala. Saya nak buat tim rainbow ni macam tu. So macam ni. Senang nak cakap macam tu. Betul. Ifah pun macam kerjasama tu senang lah. Senang sangat. Lepas tu semua fasiliti kat sini lengkap. Dia kata boleh guna PA system semua dah termasuk. Surau ada tu yang penting. Orang tutul dan orang tutul. Lepas tu makanan semua okey lah. Lepas tu tu first time saya jumpa. Lepas tu saya dah suka dah tapi saya kena bentang kepada suami. Senang. Saya beritahu Ifah, anything WhatsApp. WhatsApp pun reply cepat lah. Apa-apa kan. Tapi tiba-tiba kalau Ifah minta tu, oh saya tengah meeting lah. Okey tak apa. Dia macam tak faham. Satu lagi saya lupa nak tambah. Saya nak cakap terima kasih sangat pada yang sponsor. Siapalah makhluk apa hamba Allah kat luar sana kan. Lebih daripada satu ke berapa-berapa lah. Kasih banyak sponsor. Sponsor makanan. Sponsor banyak benda lain lah. Ifah mungkin tak bagi tahu saya lah. Benda-benda ini saya tak tambah. Ini saya tak tambah. Tiba-tiba ada je kan. Ha, saya terima kasih lah banyak-banyak.